Tala, api boleh pakai Loyi. Siapa pakai Loyi? Api boleh pakai Loyi. Oh, okey. The enemy is banning. It is in despair that I see the fondest. Time and tide. Please ban a hero. You're not done terus, kena ban. Ben Bali. I didn't cure. Valentina lah. I harness. It is better to the enemy is banning. Korang, Hiro, terima kasih Hiro. Ah. Your team is picking. Oh, dia. The hunt begins. The enemy is picking. Cong, kalau dia ambil Estes habis lah. Ah. Even the strongest of currents fail to claim me. Terima kasih yang baru masuk. Your team is picking. Body okay. Ais. Loyi. This is my tempo. The enemy is picking. Everyone. Pakcik tak nak pakai ni lah. Tak nak pakai benda tu lah, nak pakai flicker. Okey tak macam tu? Hai Faris. Faris, apa ni? Azmi, terima kasih melihat. Tolong pakcik like boleh. Hai Alpha, Afika, terima kasih. Tolong pakcik like boleh. The enemy is picking. Eh, itu Madliner tu koi eh? Dah, koi punya. Koi poke. Koi build. Good luck Pakcik Anjay. Sini tak main ke si Farina Kwan? Tak. Lah, patut dia kata Pakcik Anjay. Nampaknya Faris dibuang begitu saja ya. Mesti lah Faris. Faris janganlah merajuk, marilah sini. Pakcik bagi susu. Pakcik beli ais, beli buku lagi. Beli ais dulu. Yang ni tak nak beli buku lah sebab yang ini dah ambil yang Diamond Shoes. Eh malah api. ID 5. Is the right hand of the left. First blood. Mantap, cok. Oi, tolong, oi.
buried in the holy light. An enemy has been slain. Allah, at peace. An ally has been slain. Hi. Archibald. Morning. Morning, Nemo. How are you? I am only a shepherd. Attack the turtle. Baik. I am the chosen one. Alamak, dia datang. Larilah. Eh, pakcik dapat, Jok. Astaghfirullahaladzim. Pakcik pula dapat. Sian, pakcik. Pakcik dia angkat, eh, pakcik. Tak, tadi, tadi hentam protect mini. Ni, diorang datang tiga orang. Sebab bila pakcik macam tu, nanti IP kita salah. Kalau gol. Tak, kalau tak buat tahu lah tak boleh. Dia kan ada keluarkan dia punya yang kecil tu. Sebab tu semua cakap macam tu. Pakcik kena belajar benda macam tu. Okeylah, nanti aku tak tolong dah ambil ni. Orang tolong protect. Tak, orang dah tolong protect. Dia kan benda tu kan dah benda tu tengok kalau kita buat macam tu dia akan sendiri masuk. Aku nak ambil sendiri, aku tak nak lagi tolong dah. Orang tolong protect dia. Dia pula tak mau ada malah aku nak pergi ambil. I am the chosen one. Nani? Cik, ikut up koi. Yeah. Pakcik kena ikut tu, ikut kita punya apa. Tak ada orang jaga. Bathe in the holy light. May the holy light be with you. You have slain an enemy. Darkness is the right hand of the light. My fights are like my music. Perfect. Grant me victory. An enemy has been slain. I am only a shepherd. Darkness is the right hand of the light. Dah habis ke turtle tu? Dah. Ori oi. Tahu pun tak sengaja. Tak, ini kill. Killing spree. Holy
light will grant me victory. Your team destroy the turret. Baiklah. I am the chosen one. Di mana? Hai, Darwish. Allah. Nani? Tapi ikut Roger pakcik. Pakcik ikut Roger. Ya. Yeah. Pakcik kena ikut je kat mana Apple. Tak semestinya Apple tengah ambil buff kot. Tetap. Nah, kalau enemy datang. I am only a shepherd. Nani? Holy light will grant me victory. Kenyai pakcik. Dia tengah fokus tu. Fokus? Hai Mama Hafiz. Tengah berfikir kesian dua ni ha. Kena bantai. Eh jeruk cantiknya. Amboi. Serius now. Habis tu. Miau. Dah habis ron-ron tadi miau. Miau ron-ron. Ni baru betul pakcik, ada set kuat. Tadi tak ada set kuat, payah sikit. Pandailah kamu. Tak main hidup, okey lah. Eh, tak ada joyi. Pakcik masuk. Apa Nabil dengan Sofia tu? Dapat gold je, dapat silver. Tak ikut video tu.